Pakatan Harapan says no to PKR's former Behrang Assemblyman Jamaluddin Mohd Radzi, whom it labels as traitor. His application to join party Pribumi Bersatu Malaysia during a ceremony on Monday has been rejected because of what he did to the then-opposition coalition in 2009. He and two other assemblymen, Osman Jailu from PKR and Datuk Hee Yit Fong from DAP, became Barisan Nasional Friendly Independents, and this caused the collapse of the Pakatan Rakyat-led Perak government. PKR Information Chief Siti Aisyah Sheikh Ismail told reporters on Tuesday that Perak Menteri Besar Ahmad Faizal Azmul was unaware of Jamaluddin's presence at the ceremony. Semalam dalam pukul 3.30 petang berlaku kemasukan secara besar-besaran hampir 100 ke 150 orang ahli-ahli UMNO seluruh negeri Perak ke dalam parti Pribumi Bersatu Negeri Perak. Yang Mohd Menteri Besar hadir tanpa dimaklumkan kehadiran beliau. Tetapi dia ada di meja tu. Yalah, you know, waktu tu dia sangat gamai, dia tidak notice siapa yang datang. Tetapi selepas sidang media, dia dimaklumkan bahawa kehadiran Jamal dalam majlis sidang media itu, dan kemudian dia tahu serangan yang bertubi-tubi sampai kepada parti Pribumi. Dan kali itu kita hadir sekarang dengan dua pernyataan media yang sama, supaya dengan dia kata ketegasan kami ialah menolak Jamaluddin sebagai penyertaan dia ke dalam parti. Pakatan Harapan also received applications from Assemblyman Datuk Zainal Fazli Paharudin and supports from Datuk Noli Ashilin Mohd Radzi defected from UMNO. Parti Pribumi Bersatu Negeri Perak meraihkan tetapi tidak ada langsung penawaran ataupun janji untuk sebarang jawatan-jawatan politik pentadbiran Negeri Perak. Pakatan Harapan won the May 9th general election, capturing 29 state seats in Perak, two more than Barisan Nasional. Pakatan secured the support of the duo to derail a possible bid by Barisan and PAS to combine to hamper Pakatan's plan to form the government. One of them has been considered for the executive councillor post due to the track record.